Laporan seterusnya, Festival Gastronomi Nyamai Sarawak 2023 yang diadakan di Pusat Konvensyen Bonda Kuching BCCK baru-baru ini memberi pendedahan berkaitan kepelbagaian kulinari di negeri ini. Lebih menarik, pengisian program dimeriahkan dengan Majlis Anugerah Kecemerlangan Masakan Nyamai Sarawak 2023 yang menampilkan gabungan tradisi dan inovasi yang mencerminkan identiti Sarawak. Majlis itu telah disempurnakan oleh Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan juga Penawar Persatuan Gastronomi Sarawak, Datuk Seri Nancy Shukri. Ketika berucap, Datuk Seri Nancy berhasrat agar Michelin Guide Malaysia turut memberikan pandangan mereka terhadap Malaysia Timur pada masa akan datang. Sementara itu, Datuk Bandar Kuching Selatan MBKS merangkap pengerusi rangkaian Bandar Kreatif UNESCO UCCN Kuching, Datuk Wee Hong Seng memberitahu penamaan UNESCO adalah komitmen jangka panjang dan ia adalah komitmen kepada sektor gastronomi. Pemenang 10 kategori pada Anugerah Kecemerlangan Masakan Nyamai Sarawak 2023 adalah seperti tertera.